Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King CDT akan berkongsi kepada sahabat-sahabat CDT semua tentang Spring Custom, Spring Class Custom, untuk memberikan kuasa yang maksimum kepada cengkaman glass plate anda. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan locengnya. Okey, apabila anda merasai semasa sedang test top speed, kebiasaan kita akan rasa pada tempat atau jalan yang amat ketara kalau ada macam lekukan ataupun orang panggil jalan jalan pumping. Okey, apabila jalan pumping, kita tengah speed kan, ada macam lekukan jalan pumping, kita langgar je pumping. Itu dinamakan sebagai kelas slip. Slip kelas, macam tu lah lebih kurang. Dia orang panggil apa? Tidak mencengkam di waktu tengah top speed. Ada benda kan? Sebab mungkin dia langgau, dia terangkat, lepas tu tayar jejak balik ke ke atas tar. Jadi waktu tu dia sentak. Dia sentak kelas tu. Ada benda kan? Ada benda kan tu sebab cengkaman spring kelas anda tak cukup kuat. Cengkaman tak cukup kuat spring anda. Jadi untuk selesaikan masalah tuan-puan, King CDT telah hasilkan spring kelas custom untuk semua jenis motosikal. EFI ke, EFI kelas 1 ke kan, Wave 100 ke, Legenda ke kan, semua jenis Legenda SRL 110, 115, LC, Y15, RS150, King CDT telah keluarkan untuk semua jenis spring custom untuk selesaikan masalah kelas slip tuan-puan. Apabila tuan-puan pakai spring kelas custom yang kuat dan padu ni, tuan-puan boleh kekalkan dengan kelas plate original tuan-puan. Kalau macam EFI, boleh pakai kelas plate EFI original. Ingat, pakai yang original. Kalau tuan-puan pakai yang local, kelas mudah slip juga walaupun pakai spring spring custom. Sebab kelas local ni dia punya cengkaman tu tak cukup kuat. Jadi tuan puan perlu pakai yang original. Pastikan original tuan puan pakai kelas speed. Okey, untuk spring kelas racing, tuan puan boleh pakai 4 spring. 4 spring kelas custom ni tuan boleh pakai 4 untuk motor EFI Dream. Untuk EFI Dream ada spek dia juga. Dia untuk 4 spring boleh support sampai block size 59mm. Ingat tu, untuk pakai spring ni boleh support untuk block tumpuan daripada block standard 53, 55, 54, 56, 57, 58, 59. Okey, dia boleh support. Tuan-puan boleh pakai 4 spring. Boleh pakai housing yang kelas punya, bahagian kelas yang 4 spring. Jadi apabila tuan-puan upgrade size piston 60 ke atas, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Okey, tuan-puan kena pakai 6 spring. Tuan-puan boleh beli 2 set. Ataupun boleh beli 6 set. Mana 6 spring lah. Mana satu set tuan-puan kena bagi tahulah. Tuan-puan pakai housing 4 spring ataupun 6 spring. Okey, jadi tuan-puan boleh belilah. Jadi untuk bagi mesin tuan-puan power, tuan-puan pakai bahagian kelas 4 spring. Untuk blok
50 mana standard ke 59. Kalau tuan puan dah pakai blok saiz 60 ke 66 atau ke atas, tuan puan boleh pakai 6 spring. Kalau tuan puan pakai, selesai masalah tuan puan, kelas jadi slip, jadi meneran, jadi tak mencengkam kan, tak mencengkam dengan power. Jadi tuan puan kena pakailah ni spring kelas custom yang dijamin keras, telah diuji selama 9 tahun. Jadi tak dapat, memang tak dinafikan lagi lah. Memang pakai, memang tuan puan puas hati bahagian kelas. Memang keras lah. Kalau rasa tak kuat kaki, tak payah pakai kan? Kesian nanti kalau sakit kaki pun nak tekan. Memang keras, memang keras padunya. Memang kalau macam kita masuk gear 1, nak tekan ketak kan? Kalau kita test motor, contoh kita test motor gear 1 kan, masuk gear 2, tu gear 3, dia pergi. Mana dia akan pergi. Dia tak ada tak ada macam tu. Dia akan pergi. Jadi tuan puan pakai yang racing bahagian spring kelas custom ni. Sebab telah diuji, memang keras padu kan. Lepas tu tuan puan pakai bahagian auto, pakai bahagian auto, pakai yang original. Apabila tuan puan pakai yang local, dia akan jadi slip ke? Sebab punca ataupun sebab fungsi auto untuk lock, auto tu untuk lock daripada crankshaft pergi ke bahagian clutch, untuk hasilkan pick up dan top speed yang power. Tak perlulah tuan puan buat kelas mati. Kalau tuan puan buat kelas mati, jadi modal tu tinggi lah sikit. Jadi kadang-kadang kalau buat kelas mati ni, macam untuk EFI, nak bawa barang tu susah. Tuan puan susah nak bawa barang. Kalau tuan puan kekalkan auto kelas, pakai yang orang panggil biskut ni kan? Macam-macam nama dia, biskut lah. Macam-macam nama dia. Jadi KCDT beritahu yang umum, biasa orang panggil auto class. Auto class tu one set tu pakai yang original. Bau dia gerik bosku. Jadi pentingnya auto class yang ori untuk mengkuatkan cengkaman kuasa kuda yang dihasilkan oleh motor tuan puan. Tuan puan pakai je class spring racing. Kalau motor tuan puan standard pun boleh pakai kelas spring kelas racing ni. Memang rasa dia punya pick up tu lain daripada yang standard. Tapi King CDT nak bagi tahu awal-awal lah, tekan tu memang keras lah. Kalau tuan puan tak biasa tekan spring keras, memang berdiri lah nak tekan dia. Kalau tuan puan dah biasa tekan spring kelas ni, tuan puan boleh tekan macam biasa. Sebab tu tanda kaki tuan puan dah biasa dengan orang panggil apa, jet road. Jet road sampai 8mm, 14mm kan. Sekarang semua boleh buat, tak ada masalah. Semua kita boleh custom. Sebab mesin apa semua dah ada, kita complete set kan. Kita set komputer, tak ada masalah. Jadi paling-paling yang dari segi kos dia, kos dia lah tinggi sikit. Modal kasar sikit lah. Dari segi CDT Motorsport, kelajuan bukan masalah. Yang penting izin Allah yang pertama. Apa tu ada ilmu yang kedua. Apa tu buat tu atas izin Allah, jadi ke tak. Kalau dia kata jadi lah kan. Macam tu. Jadi benda tu penting untuk menghasilkan kelajuan yang sebenar. Jadi spring class racing tuan puan boleh pakai kepada motor EFI tuan puan. Jika untuk motor lain pun ada sedia kan. Kalau beza-beza dia makin panjang lah. Kalau motor-motor yang jenis-jenis lain, kalau macam EFI, panjang-panjang ni lah. Memang tekan tu, memang keras lah. Pakai memang memang keras kan? Memang padu molek.
untuk motor tuan puan. Orang panggil apa? Orang Kelantan ni, cantik molek. Tak kisah tu kan. Jadi sebab dulu King City sekolah belah-belah Kelantan. Kan? Belah-belah Kuala Lipis ke Kelantan. Jadi kawan-kawan banyak orang Kelantan. Jadi kawai demo tu tawa sikit-sikit. Sedap percakapan orang Kelantan ni. Kan? Dia lembut-lembut sikit. Lemah-lembut sikit. Percakapan negeri lain pun semua sedap-sedap. Cuma sebab King City sekolah kat tempat yang ramai orang Kelantan. Jadi macam tu lah kisah dia. Jadi ini adalah 4 spring tuan puan boleh pakai. Dari segi kelikatan minyak, selepas tuan puan pakai pakai spring class custom racing ni, tuan puan boleh pakai minyak yang 20-40. Kelikatan dia. Jangan pakai yang 5. Kod minyak dia, jangan pakai yang 5. Nanti motor tu tuan puan mudah apa ni, overheat. Sebab minyak yang halus dia cepat meresap. Dia cepat hilang. Sebab apa dia hilang? Sebab apa dia hilang? Sebab kepanasan yang melampau kita punya dalam suhu enjin lah. Jadi tuan puan kalau nak pakai bahagian spring, pastikan pasang di tempat foreman yang betul-betul mahir lah. Sebab kalau tak mahir pasang, tak boleh gerak, nanti patah tapak empat. Sebab spring ni keras, jadi kena pakai, kena pasang, kena orang yang pasang tadi dah biasa pasang spring ni. Sebab kalau orang dah biasa pasang spring keras ni, custom ni, memang dia dah biasa dah, mudah lah bagi dia pasang. Dia ada cara dia, skill dia kan. Kalau macam orang tak tahu ni, kadang dia terlebih sikit, patah lah dia punya, orang panggil apa, dia punya tapak lah, tapak empat, tapak pegang spring class ni. Jadi macam tu lah. Mana untuk bahagian clutch ni, dia memberi impact kelajuan hampir 50%. Sebab kalau meneran bahagian clutch anda, motor tak pergi lah, tak laju lah motor. Kan, blok dah besar, dah besar gajah lah. Tapi masuk gear, meneran, rugi lah kan. Kita dah buat mesin padu-padu. Ingat, untuk pakai spring ni untuk EFI Dream ataupun blok motor apa-apa pun, motor jenis apa-apa pun, spring ni boleh support daripada blok standard sampai blok size 59mm. Ambil buku tulis, nota tulis, ataupun dalam handphone tulis kan. Buat catatan sikit kan, boleh diingat. Jadi spring kelas custom ni boleh support blok standard sampai blok size 59. Okey. Untuk tuan puan pakai blok atas lagi besar, tuan puan boleh pakai 6 spring. Untuk housing custom pun King City ada jual. Untuk housing 6 spring. Mana pakai tu memang tahan lah. Tak pecah lah. Setakat ni pakai tak ada yang pecah lagi. Memang tahan lah. Yang bahagian housing plate, bahagian kelas ni. Jadi tuan puan, setakat ini sajalah perkongsian King City. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Jika tuan puan belum subscribe, boleh tekan subscribe di sebelah kanan. Jika tuan puan nak tengok lagi video King City yang seterusnya, tuan puan boleh pilih lah video di sebelah kiri ni. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.